tengok macam mana nak buat chicken chop grill. So cara Dt Cafe. Sekarang yang dah ada potatoes yang telah direbus dan dipotongkan sebegini. Okey, dan kita dah ada ayam yang kita dah potong untuk chicken chop. Ready untuk dibuat chicken chop grill. Kita guna black pepper. Dan kita juga guna yang ini. Okey. Bahan dia. Alright. So, sekarang kita panaskan minyak. Panaskan kuali satu lagi. Kita tunggu kuali panas dan minyak panas. So, jangan lupa untuk siapa-siapa yang belum pernah datang ke Dt Cafe atau order dengan Dt Cafe, lawati kami di dtcafestore.com, www.dtcafestore.com. So okey, kita ada banyak menu di website kita dan kita juga banyak aktiviti-aktiviti yang terkini bersama dengan promosi-promosi yang terkini. So jangan lupa enjoy kita punya tawaran. Di Dt Cafe kita ada special offer kita, special menu kita ayam gepuk. So ramai peminat yang gepuk kat luar. Jangan lupa ambil peluang hari ni untuk datang ke Dt Cafe atau order di Dt Cafe. So kita dah, minyak dah panas. Kita gorengkan ayam tadi. Kita black pepper dan lada. So ini kita panggil chicken chop grill. Balikan dan kita bubuh lagi black pepper ke sebelah yang lain dengan lada putih. So memang sedap. Boleh cuba dan juga boleh order daripada Dt Cafe. So kita selalunya kita bagi menu-menu yang mudah untuk dibuat, mudah untuk di-share. Jadi menjadikan siapa yang ada masa untuk buat sendiri. Inilah chicken chop grill yang kita tengah gorengkan. Dah nampak menarik kan? So ini minyak yang kita dah panaskan untuk kita goreng potatoes yang kita dah rebus. Goreng potatoes, kita goreng ayam, tapi ayam yang minyaknya sedikit, jadi dia akan jadi chicken grill instead of chicken chop yang biasa tu. Sampai masak. Bau dia pun dah sedap. Bau lada hitam memang sedap. Ni ramai peminat ni.
ayamnya. Sekarang kita buat sos dia pula. Sos untuk chicken chop grill. Kita guna brown sauce. Terlalu pekat, kita campurkan air. Kurangkan pekatnya. Tambahkanlah lada hitam. Buatkan rasa lada hitamnya. Dan juga lada sulah. Lada putih. Kita campurkan ayam ke dalam sos yang kita tengah panaskan. So minggu ni sharing kita lebih kepada western, sebab kita akan ada banyak pilihan untuk western dalam masa yang terdekat. So sekarang kita tengah nak masukkan juga menu chicken chop grill ke dalam menu yang telah sedia ada. Okay, jangan lupa cek kita punya website www.dtcafestore.com. Macam-macam ada.
Ayam dia pun dah hampir masak. Memang menarik. Chicken grill ataupun Dt chicken chop grill. Potato kita pun dah hampir masak. Dan untuk informasi ataupun untuk berita yang terkini juga, kita ada tawaran 25% untuk first time order di website dtcafestore.com, sama ada untuk dine in, untuk take away ataupun delivery. So jangan lupa lawati kami di dtcafestore.com. Jangan lepaskan peluang untuk merasai makanan-makanan istimewa daripada Dt Cafe. Ada chef-chef terkenal kita di Dt Cafe. Kita pun dah hampir nak siap. Dah sos dia dengan chicken dia dah sebati, dah hampir sebati. Dan dia punya potatoes pun dah hampir nak siap juga. So kita tunggu macam mana rupanya chicken chop grill daripada Dt Cafe. Dah garing. Habiskan minyaknya.
potato yang dah siap digoreng. Campur lada lagi, lada putih. Kita campurkan daun ketumbar. Kita hiaskan menu kita. Okay. So sekarang kita masukkan ayam. Sudah nampak menarik ni. Dan kita campurkan dia punya sos. Okay. So inilah chicken chop grill. Chicken chop grill daripada Dt Cafe. So selamat mencuba. Enjoy the menu. Dan jangan lupa lawati kami di dtcafestore.com untuk order, untuk mendapatkan menu-menu terkini, dan tunggu kami dengan menu-menu menarik dalam masa yang terdekat. Alright. Bye, jumpa lagi dengan menu-menu yang lain. Dan selamat mencuba. Selamat enjoy the chicken chop grill daripada Dt Cafe. Bye.